dan calon pengakap. Nama saya Adelia Patricia binti Muhammad Razali. Hari ini saya nak perkenalkan ikatan dan simpulan. Ini simpul manuk, buku sila, bunga geti, tindik kasih, lilit dua simpul dan simpul sentak. Saya nak menunjukkan ikatan buku sila. Mula-mula kanan atas kiri. Lepas tu kanan ni kita lilit. Lepas tu kanan ni kita letak tu sini, masukkan lubang. Dah jadi. Saya nak menunjukkan simpul manuk. Mula, ini tak atas, tali tak atas kayu. Kita belit sini. Tu yang tali sebelah sini, kita letak sini. Lepas tu, tali kanan tak atas kiri. Kita tali kiri ni, kita letak sini. Tu kita tarik. Dah siap. Saya akan menunjukkan bunga geti. Mula, ini masukkan ke bawah. Naik ke atas. Lepas tu, masukkan dalam. Tu ikat macam ni. Dah jadi. Saya akan menunjukkan tindik kasih. Mula, bulatkan ni dulu. Lepas tu, tadi sini masukkan dalam lubang. Lepas tu, sini masuk sini. Tu tarik. Tu sini. Saya akan buat lilit dua simpul. Mula-mula, ni kita sini. Lepas tu, yang ini tak kak bawa ke atas, pusingkan tepi ni. Lepas tu letak kat sini, masukkan dalam lubang. Tu ini kita naik ke atas. Tu sini dah jadi. Saya akan buat simple sentak. Mula-mula ni kita bulatkan macam ni. Tu masuk ke bawah, ke atas, masukkan dah kat bulat ni, tarik macam ni. Dah. Saya akan menerangkan kegunaan tali-tali ini. Buku sila menyambungkan buku sila menyambungkan tali yang sama saiz. Simpul manuk memulakan ikatan. Simpul manuk memulakan ikatan kayu. Tindik kasih menyelamatkan mangsa dalam kecemasan. Bunga geti menyambungkan tali yang tidak sama saiz. Simpul sentak mengikat tali di tiang. Lilit dua simpul mengikat pancang kemah. Sekian dari saya untuk menerangkan kegunaan dan mengikat tali-tali tersebut dan kegunaan tali-tali tersebut. Sekian, terima kasih. Salam pengangkap.